Nombor satu ialah gula pasir, yang punca diabetes yang pertama. Yang punca yang kedua ialah pengambilan karbohidrat proses, iaitu tepung gandum dan juga makanan-makanan proses yang lain. Dan inilah jadi makanan utama masyarakat zaman sekarang. Kan? Kita banyak makan makanan proses semua dalam musim-musim PKP ni, semua di rumah. Kita beli banyak-banyak lah makanan proses macam biskut, kita beli apa krepek, lah. Kita beli roti, kan. Itu semua adalah makanan proses. Dan hari-hari makan benda ni tanpa rasa salah sebab kita rasa ala ni kalori tak banyak. Sedangkan karbohidrat proses ni sebenarnya tinggi glycemic index. Dia akan menyebabkan masalah yang dipanggil sebagai insulin resistant berpunca pada high glycemic index. Sebab berulang-ulang proses melakukan akhirnya rosak pada pintu insulin tadi. Kan? Barak. Jadi satu punca masalah menyebabkan kerosakan pintu insulin ataupun insulin resistant tadi adalah pengambilan lemak trans. Trans fat. Trans fat ni ada dalam minyak-minyak sintetik seperti margarine, creamers dan juga ada dalam minyak-minyak vegetable oil yang dipanaskan. Contohnya minyak soya, minyak jagung, minyak bunga matahari. Ini semua minyak-minyak yang tinggi omega 6. Sebabkan dia tinggi omega 6, dia tidak stabil pada suhu yang tinggi. Bila kita masak dia, macam buat deep frying, kan, dia akan berubah menjadi trans fat. Dan trans fat akan further merosakkan kesihatan, menyebabkan keradangan dan menyebabkan insulin resistant. Okay. Itu yang utama. Dan punca utama insulin resistant yang nombor satu tadi ialah kerana faktor fruktosa yang tinggi dalam pemakanan. Okay. Of course, faktor lain yang menyebabkan diabetes ialah tidak aktif secara fizikal. Seorang yang ada masalah berat badan, seorang yang ada masalah insulin resistant, biasanya tenaga dia sangat kurang, sangat lemah. Jadi dia mudah penat, akhirnya dia malas nak exercise dan tak rasa pun nak exercise. Itu jadi masalah. Of course, yang seterusnya stres yang berlebihan juga boleh menyebabkan diabetes sebab stres menyebabkan masalah insulin resistant disebabkan peningkatan hormon kortisol yang berlaku semasa seorang mengalami stres. Lepas itu, stres juga boleh menyebabkan obesiti dan diabetes. Kajian terbaru menunjukkan merokok juga boleh menyebabkan diabetes sebab merokok ada toksin dalam dia, toksin-toksin dalam asap rokok tu yang akan merosakkan pintu insulin tadi, iaitu insulin receptor, menyebabkan masalah rintangan insulin atau insulin resistant. Of course, ada lagi toksin lain seperti logam berat, mercury, plumbum dan sebagainya. Of course, last sekali dah faktor genetik tadi. Okay.